Tom. Dekat mana waterfall? No lah. Syakir. Eh, auntie. Itu lagu sedap tau. Mana? Dekat dia punya kampung. Dia punya kampung. Wallawe. Ini gunung. Syakir cannot tahan. Syakir cannot tahan. Dia jangan bagi saya punya tu. Today we have dinner with Isabel. Hi. And Yoha Bell. Tinkerbell. Both of them are Jingle Bell. Hi. We eating at Mr. Agus place. But Mr. Agus not around because he's going have a meeting. JK locate for Agus. This is ice blended. We call ice kacang. ABC. ABC. Keladi kongkang, tikus mati terkangkang. Shafi eating first. Fried kway teow. Chak kway teow. Fried kway teow. Oh, fried kway teow, sorry. Syakir cannot wait his food, her food, sorry. Syakir and JK. Waiting for asap pedas. Why got another JK? JK garu kepala. Dia tengok abang Agus tak ada. Dia tengok papa dia. Dia cari Agus. Oh, dia cari Agus lah. Dia cari Agus. Papa dia kan. Yang best ni yang tu curi makanan ni, yang ni mencuri makanan ni. Minta apa sudu plastik? Kalau anti tu semua hari kau datang makan macam tu semua marah kau. Betul-betul tak sabar. Ha? Cikang dua. Cikang kita punya. Ya. Eh, saya pun lecikan tau. Lecikan berapa? Dia air longkang. Lagi satu? Ha, air longkang satu. Nyonya ni betul tak ada pakai punya nyonya. Orang lagi minum lecikan, dia minum air longkang. Ha? Ha, minta lagi satu. Dek, lagi dua, dek. Sekiru. Ayah balik ke apa? Wah, tadi kita datang jam lah. Tadi balik macam mana? Balik kita bagi raja orang isi je. Isi dia nampak? Meninggal, mati tempat. Seriously? Dah, depan pala saya. Eh? Haa. Dia cakap. Mati lah? Mati. Orang sudah bungkus. Orang bungkus dah naik. Naik motor lah? Haa. Motor. Oh, saya tak nampak orang. Dia nak ABC lah. Nah. Dia nak ais. Selamba saja dia telan tau. Sejuk. Dia masa diri ambil. Dia nak yang atas. Ha? Dia nak yang atas. Dah susah macam ni. Iya, sudah ikut kau. Anaknya dia nak pegang sini. Eh, you buat video lah. Hmm? Ha? Kata? Cekit. Buat lah. Dia cakap orang luar negara tak tahu cakap cerita. Bila orang tanya, cakap bunga. Jeki tengok apa, makanlah. Cari budak. Cari bapak. Bapak mana? Bapak mana? Bapak Agus mana? Bapak Agus pergi dating. Dengan Mak Agus. Bukan Mak Agus, Mak dia. Bini dia lah. Ibu, ibu. Kenapa lu? Dia marah tak ada budak. Kau dah kenapa? Ha? Marah tak ada budak. Penyamun. Tiba-tiba dia mengamuk, kenapa? Selalu. Ada kot.
Excuse me, don't play with the phone while eating. Is it me? Yes. Madam Jingle Bell, what are you looking at? Jingle Bell. Okay, oh. You. Ini satu punya. Jingle Bell. Dia makan asam pedas. Saya punya. The oh, asam punya. Pedas. Saya makan. Jackie, look at the kit. It's hot. Hot. Hot.